Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tamanya malah sama-sama kita mengucap syukur yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada malam ini sekali lagi Allah Ta'ala jadikan kita sebagai duyufullah. Sebagai duyuful rahman. Sebagai tetamu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana masjid-masjid ini adalah milik mutlaknya Allah Ta'ala. Tu ime, tuk bilang, tuk siok, jauh-jauh kuasa. Selalu saya kata dalam kuliah-kuliah saya. Mereka-mereka ini adalah orang yang tolong mengurus rumah Allah Ta'ala. Yang milik mutlaknya, tuwe punya rumah ni ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalam banyak-banyak masjid yang buat jalan, mungkin tempat lain yang buat tak terpandang. So masjid saja hak mau tengok iaitu masjid hijau Jalan eh, dekat rumah Tok Peti tu. Tepat dia nak letak benar tu. Datah tu adalah satu ayat yang mengetuk pintu hati. Yang memotivasikan diri kita. Dia kata selamat datang tetamu Allah. Nak suruh biar kita berasa bahawasanya kita mari masjid ni kita sebagai tetamu Allah bukan calang-calang bukan pasing dia bukan basa dia berapa ramai lagi orang yang seumur dengan kita Allah Taala tidak jemput kalau kita nak boboh pasing dia orang tua kena mari masjid kita yang kau orang tua ni kalau kita nak boboh pasing dia kita orang selar kena mari masjid ramai lagi di luar sana yang tak jumpa tangga masjid kalau kita nak bubuh pesing dia orang pesing. Kalau tak mari masjid nak pergi mana lagi. Berapa ramai lagi keliling kelala kita setiap tahun berapa ratus ribu orang yang pesing. Tapi masih tidak jumpa tangga masjid lagi. Itu menggambarkan bahawasanya. Kita ini adalah pilihan Allah. Kita ini adalah merupakan duyufullah tetamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana masjid ini adalah milik mutlak Tuhan ampunyanya adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Selalu ambil contohkan. Bapa bila kita pergi ke Mekah untuk mengerjakan haji ataupun umrah. Apabila kita ditawarkan untuk mengerjakan haji ataupun kita nak pergi umrah. Kita akan royak ke orang dan mutawih panggil kita dia kata do you furrahman tetamu-tetamu Allah dalam masa yang sama kita kan kok kokres. Gam dia kita kata syukur alhamdulillah Tuhan jepuk ambo. Bapa kita guna kalimah Tuhan jepuk kita. Bapa kita tak guna kalimah mujola Arab Saudi jepuk ambo. Bapa kita kata tabung haji jepuk ambo. Bapa kita kata Allah Taala jepuk ambo. Allah Taala jepuk ambo sok kelamin. Syaitan dengan dua adik-beradik ambo atau siapa saja yang kita nak sebut. Hak ambo nak oyaknya bapa kita guna kalimah Allah Taala jepuk kita. Kita tanya dia lagi Tuhan jepuk gimana dia, jepuk di dia mau? Tuhan jepuk kawan pergi Mekah. Dia nak pergi ke apa dia Mekah? Kawan nak pergi di Kaabah. Ibu segala rumah Allah Ta'ala ialah Kaabah. Bila kita balik kampung halaman kita, kita balik ke negeri kita. Cawangan-cawangan rumah Allah iaitu masajid, masjid, masjid-masjid. Kita tak berasa bahawasanya Allah Ta'ala jemput kita. Dan bukan suatu perkara yang senang kita nak letakkan dalam hati kita bahawasanya kita mari ke masjid ni adalah kita adalah duyufullah. Tetamu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita memahami hakikat kita mari ni dah adalah jemputan Allah maka sudah tentu kita akan berasa satu kebanggaan. Kita akan merasa inilah peluang keemasan kita. Ini di antara penanda Allah Taala masih sayang, masih kasih kepada kita. Dalam masa yang sama nama kita masih ada disenaraikan di sisi Allah Taala. Sebab itu Allah Taala jemput kita mari. Bapak Allah Ta'ala jemput kita mari. Kerana kita selalu berdoa dengan Allah Ta'ala. Supaya Allah Ta'ala kita, Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Walaupun kita tak kata kita tukey amin. Tu ime je baca, ustaz je baca, baca tu guru je baca. Orang alim yang tukey baca. Kita di belakang kita kata amin. Perkenankanlah ya Allah. Aku nak mati dalam keadaan husnul khatimah, mati comel. Allah taala makbul doa kita tuan-tuan. Kita kena sangka baik dengan Allah. Jangan kita berasa bahawasanya kerana kita tidak tok guru, kita ilmu agama tak ada, amalan tak seberapa, kita merasakan kita doa tu doa ya Allah taala tak terima, jangan. Allah taala makbul doa kita. Wa iza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Eh Muhammad merayaklah kepada hamba-hamba aku. Suruhlah dia minta gapo pun aku akan perkenankan. Aku rapat mena, rapat jiknya dia. Rakan korib. Saing baik. Tak okay, aku tak bui. Cuma dia je tak perasa aku bui kepada dia. Oleh kerana dia minta untuk mati dalam keadaan husnul khatimah. Sebab itu aku jemput dia supaya mari ke rumah aku. Kerana tidak adalah tempat yang paling mulia, yang paling aku sukai dan paling aku rahmati atas muka bumi ini ialah masjid. Sebab itu aku suruh dia mari. Sebab itu aku jemput dia. Andainya kalau dia mati ada hubung kait dengan masjid, kematiannya dicemburui. Mati dia wei arwah tu. Masa mana pagi tadi dia nak pergi sembahyang subuh, nak pergi semaya subuh jemuah di masjid. Khabar-khabar mari mutusika pun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'um. Seluruh orang, -orang yang berkata, ke kecek nak pergi mana nak pergi semaya subuh di masjid. Orang, -orang yang kait dengan kalimah masjid. Mati dahwe arwah tu. Betulnya dia diambil wudhu di masjid. Dia berlorak pasal wekomak dia. Dia licin pun ngeboh, Siapa aja dia situ. Comel lah mati tengah Muhammad Ismail. Lepas tu pulak nak berongga nak pergi Ismail. Mati pulak di masjid. Mati dia wai arwah tu ketika dia kiam. Mati dia wai arwah tu ketika dia rokok. Ketika dia sujud. Hatta mati dia arwah tu. Ya dia, dia tengah kuliah. Ataupun dia balik daripada semayah jemuk. Oh. Sudah semayah esok apa semua lirah. Dia balik. Khabar-khabar orang whatsapp. Orang Orang telefon. Tak ada dua saing kita tu. Astaghfirullah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tadi Asma Yesyak duduk sebelah kawe. Allah comelnya tu ambil dia. Mati balik daripada masjid. Sehingga kan tuan-tuan. Kita mati duduk rumah pun. Ada hubung kait kita dengan masjid. Sahabat-sahabat ada jemuh oh kata kepada dia. Tak ada dah oh kita sore. Kalau ada dia kat di Zohu, Asar, Ngori, Insya, Subuh. Situlah dia sokmo. Um, Ila adalah sore ahli jemaah kita. Itulah jemaah yang regular. Tak tahu kau je, tak tahu kau panah, tak tahu kau susah, tahu mana. Ha, ada sokmo dia. Allah cominya dia mati. Dah kalau mu nak husnul khatimah, marilah dia aku. Kerana inilah tempat yang paling comel sekali. Dalam masa yang sama mau nak minta mati dalam keadaan comel. Aku makbulkan lagi doa mu supaya mu mati mu menghadap aku dalam keadaan mu tidak banyak bawa dosa. Aku nak suruh mu bawa dosa sikit sehingga mungkin aku akan hapuskan dosa mu. Dalam masa yang sama aku akan seru kepadamu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sapa satu perikat aku akan serumu. Jiwa yang tenang. Bapa? Kerana mu tak ada masalah. Kerana mu di dunia aku bagi sakinah wa sa'adah. Mu di dunia aku ampunkan seluruh dosa mu. Mu mati dalam keadaan mutma'inah. Bapa? Kerana mu ulang-ulang mari rumah aku. Aku janji dah eh? ke. Siapa-siapa dia yang jejak kaki mari rumah aku. Selangkah dia mari rumah aku. Aku gugurkan sepuluh dosa. Dan aku gantikan dengan sepuluh kebajikan. Mengajin kira ke dek. Daripada rumah mu ke rumah aku berapa lakoh. Berapa lakoh kalau mu kira. Terah mu ambil ke kleta, sekali mu pecik. Berapa banyak aku gugurkan dosa -dosa? Bukan setakat waktu mau mari sahaja. Mau kali dua waktu mau balik pun aku gugurkan juga. Dan dalam masa yang sama musafa aku mahaku. Mau bagi salam kepada aku dengan tahiyatul masjid. Musmaya dua rakaat. Musmaya sunat qabliyah. Musmaya waktu fardu yang mengikut waktu-waktu tertentu. Dan musmaya sunat ba'diyah yang ada ba'diyah. Mau tahu tak? Tidak adalah waktu yang paling banyak sekali aku gugurkan dosa-dosa hamba aku ketika dia bersujud. Itulah saat yang paling banyak sekali aku gugurkan dosa hamba aku. Kerana apa? Kerana di waktu itu muka yang dia saya sekali. Situlah dia beduk. Situlah dia berhias. Situlah dia jaga segala-galanya. Tetapi apabila dia berhadapan dengan aku. Dia meletakkan muka yang dia saya saya sangat dia letak atas latar tempat orang jejak kaki. Dalam masa yang sama dia menyebut subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Dia mengaku bahawasanya dia adalah manusia yang paling hina sekali dan dia menimu aku Allah yang maha tinggi segala-galanya. Tidak sayugianya hamba aku demikian rupa. Aku tak sel lagi mengampunkan dosa dia sudah tentu akan gugurkan dosa dia. Manusia mari jumpa kita. Mengaku kesilapan dia. Mengaku kesalahan dia. Dengan mimik mukanya. Sapa dia bersujuk pada kita. Memohon keampunan. Dan kita lihat dengan wajahnya itu memang dia mengaku sungguh. Dia minta maaf sungguh. Dia minta tolong sungguh. Walaupun sekerah hati setara mana kita pun. Sudah tentu terdetik tengok muka dia, tengok air muka dia kita siap. Maka di waktu itu kita akan kata, lain kali buah dia mau buat. Kerana jika dia mau buat sekali lagi, tak ada jalan ya, lain dah. Tiada maaf bagimu. Hari ini pasal aku tengok mu, siapa mau bersembuh-sembuh dengan aku. Tak apalah, gila aku maaf kamu. Ini kan pula Allah subhanahu wa ta'ala ya ghafar. Yang mengampuni segala dosa hamba-hambanya walaupun sebanyak buih di laut. tak mungkin aku tidak mengampuninya oleh kerana dia jalan mari aku gugurkan dosa dia klik aku gugurkan dosa dia mari sujud dan rokok pada aku mengaku bahawasanya dia silap dan salah dan memohon aku ni sebagai tuhan yang maha segala-galanya sebab itu dosa dia kohorang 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 bila dosanya kohorang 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 kohor tak ada ko tak ada dia sudah mula merasai seronok mari di rumah aku. Dia berasa rengi dah mari di rumah aku. Lambat laung aku panggil. Hayya, hayya, hayya. Sudah tentu dia jinuk akan mari. Tetapi kenapa orang lain jadi payah? Kerana masih lagi berselimut dengan dosa-dosa. Tetapi dia sudah mula mengorok langkah. Dalam masa yang sama dia mari. Dia merasa mula seronok. Dia mula rasa mesra. Dan dalam masa yang sama aku campakkan rasa kerinduan dengan rumah aku. Maka dia akan rindu dengan rumah aku.